Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan kepada semua ibu bapa dan penjaga murid SK Pintas Puding Batu Pahat. Okey, pertama sekali saya ingin memperkenalkan diri saya. Saya adalah Cikgu Nurul Awatif binti Morazuki, Guru Penolong Kanan Hal Ehwal Murid SK Pintas Puding. Okey, dan pada hari ini saya ingin memberikan satu taklimat berkenaan dengan garis panduan pengurusan dan pengoperasian sekolah dalam norma baharu 2.0 2021. Okey, sebelum itu saya mewakili Puan Guru Besar serta seluruh warga SK Pintas Puding ingin mengucapkan selamat datang kepada murid-murid tahun 1 dan juga murid-murid baru yang baru pindah ke SK Pintas Puding, serta selamat kembali ke sekolah kepada semua murid-murid tahun 2 hingga tahun 6. Okey. Okey, pertama sekali mari kita lihat barisan pentadbir SK Pintas Puding bagi tahun 2021. Okey, inilah barisan pentadbir ya. Okey, dan ini adalah guru besar SK Pintas Puding iaitu Cikgu Hajah Rozita binti Muhammad Sakawi. Okey, JPK pentadbiran Guru Penolong Kanan Pentadbiran ialah Cikgu Abdul Rahman bin Darus, dan saya sebagai GPK HEM Hal Ehwal Murid Cikgu Nurul Awatif binti Morazuki, dan GPK Core Curriculum adalah Cikgu Syahmi Azian bin M. Ishaq. Okey, seterusnya kita ke panduan umum. Okey, objektif taklimat pada hari ini. Okey, objektif garis panduan ini adalah untuk memastikan pertama, pengurusan sekolah dapat dilaksanakan dengan lebih teratur dan lancar. Kedua, keselamatan dan kesihatan murid ataupun pelajar, guru dan warga sekolah diutamakan semasa mereka berada di sekolah. Dan ketiga, proses PDP dilaksanakan dalam keadaan yang selamat. Okey, dan seterusnya kita lihat pula tafsiran. Okey, yang berikut adalah tafsiran bagi terma yang digunakan dalam garis panduan ini. Pertama, penjarakan fizikal. Penjarakan fizikal bermaksud jarak antara seorang individu dengan individu lain sekurang-kurangnya 1 meter dalam sebarang aktiviti. Bergejala bermaksud simptom awal COVID-19 iaitu sama ada mengalami demam. Okey, apa itu demam? Maksudnya suhu badan melebihi 37.5 darjah Celsius, batuk, selesema, sakit tekak atau sesak nafas. Okey, bilik PDP bermaksud bilik darjah dan bilik-bilik khas yang digunakan bagi tujuan PDP, pengajaran dan pembelajaran. Bilik isolasi bermaksud bilik kesihatan atau bilik sakit atau bilik-bilik lain yang bersesuaian bagi menempatkan murid yang bergejala kontak rapat positif COVID-19 secara berasingan sebelum mendapatkan rawatan. Okey, di sekolah kita ada bilik kesihatan. Jadi, bilik kesihatan inilah adalah sebagai bilik isolasi. Pesakit bermaksud murid, guru atau warga sekolah yang disahkan positif COVID-19. Dan murid ataupun pelajar harian tapi kita guna murid lah, bermaksud murid yang berulang alik ke sekolah setiap hari, seperti murid SK Pintas Puding. Okey, mari pula kita lihat peranan dan tanggungjawab ibu bapa atau penjaga. Okey, pertama, memastikan anak ataupun anak jagaan berada dalam keadaan sihat, menjaga kebersihan diri dan tidak menunjukkan gejala awal COVID-19 sebelum hadir ke sekolah. Jadi jika tuan-puan ada penyukat suhu ataupun termometer di rumah, sebelum hadir ke sekolah, tuan-puan boleh ambil suhu anak dan lihat sama ada anak sihat ke tak hari itu. Sesama batuk atau ada gejala yang lain lah, gejala-gejala COVID-19 yang lain. Okey? Kedua, memastikan anak atau anak jagaan sentiasa memakai pelitup separuh muka apabila hadir ke sekolah. Okey? Pastikan jika tiada pelitup separuh muka, cikgu akan tahanlah di pintu pagar sekolah dan tanya, okey, di mana
face mask kamu. Okey, kamu perlu pakai pelitup separuh muka. Okey, mungkin ada yang tanya bagaimana dengan face shield. Okey, kalau nak pakai face shield pun tiada masalah, tetapi pelitup separuh muka iaitu face mask tetap kena pakai. Okey? Kalau nak tambah lagi dengan face shield, boleh juga. Ketiga, mematuhi sistem pergerakan pergi dan balik murid ke sekolah. Keempat, membantu anak atau anak jagaan belajar mengikut kemampuan ibu bapa dan penjaga. Dan kelima, memberikan motivasi kepada anak atau anak jagaan untuk terus belajar. Okey, dah lama tidak ke sekolah, ber-PDPR di rumah. Kita harap semangat murid tidak luntur. Semangat murid, dah harapannya lah semoga murid-murid terus berkobar-kobar untuk datang ke sekolah, insyaAllah. Jadi ibu bapa peranannya galakkan murid lah, beri motivasi, beri kata-kata semangat supaya murid-murid, anak-anak kita bersemangat untuk pergi ke sekolah. Okey, seterusnya adalah berkenaan dengan pengoperasian sekolah. Okey, mari kita lihat berkenaan dengan waktu murid hadir, pergerakannya, tata caranya dan apa peranan ibu bapa. Okey, jadi waktu murid hadir, murid terlibat adalah tahun 1 sehingga tahun 6. Okey, untuk 1 hari bulan 3 ini hanya murid prasekolah tahun 1 dan tahun 2 yang akan hadir ke sekolah dahulu secara bersemuka. Okey, nanti pada minggu yang lagi satu iaitu pada 8 bulan 3, semua murid dah mula ke sekolah. Jadi waktu murid hadir, kita sarankan pada pukul 7 pagi sehingga 7.25 pagi. Okey, 7 pagi kalau boleh jangan hantar murid lebih awal daripada 7 pagi. Melainkan ada hal-hal yang tertentulah. Okey, contohnya ibu bapa yang bekerja jauh terpaksa hantar awal. Okey, jadi kita benarkanlah untuk hantar awal. Tapi jika tiada apa-apa urusan penting, hantarlah di antara jam 7 pagi sehingga 7.25 pagi. Okey, dan kalau boleh kita harap jangan lewat daripada 7.25 pagi kerana PDPC akan bermula 7.30 pagi. 7.30 pagi sepatutnya murid-murid kita, anak-anak kita dah mula belajar. Okey, jika dia hadir lewat, maka ada perkara-perkara, maklumat-maklumat yang akan terlepas. Okey? Okey, dan kita lihat pula tetapan pintu murid masuk dan keluar. Okey, kita telah tetapkan pintu murid masuk jika tahun 1 masuk pintu itu dan itu jugalah pintu yang akan keluar. Okey? Dia tak ada sekejap masuk pintu ini nanti keluar pintu lain, tak. Itulah pintu masuk dan itulah pintu keluar. Okey, kita ada 4 pintu dekat sini. Pintu pagar A, iaitu pintu utama, iaitu pintu inilah yang berhadapan dengan jalan keluar tu, jalan besar tu, ada traffic light tu, itu adalah pintu A. Okey, pintu A adalah kepada semua murid yang datang atau pulang melalui pintu pagar A. Okey, makluman yang saya dapat, tak ramai murid yang menggunakan pintu pagar A. Okey, tapi kita akan minta data lah murid-murid yang akan menggunakan pintu pagar A. Okey, yang ramai ni adalah pintu pagar B dan C serta D lah untuk murid pra. Kita tengok pintu pagar B. Okey, pintu pagar B dan C ni sebenarnya bersebelahan. Tetapi pintu pagar B ni dia pintu yang lebih besar. Manakala pintu pagar C, pintunya lebih kecil. Okey, siapa yang akan gunakan pintu pagar B? Okey, bagi murid yang mula bersekolah pada 1 Mac, okey, iaitu murid tahun 1 akan menggunakan pintu pagar B. Manakala murid tahun 2 akan menggunakan pintu pagar C, iaitu pintu pagar yang lebih kecil. Okey, nanti bila semua dah naik, iaitu pada 8 Mac 2021, okey, tahun 1, tahun 5 dan tahun 6 akan menggunakan pintu pagar B. Manakala tahun 2, 3 dan 4 akan menggunakan pintu pagar C. Okey, bagaimana pula dengan pintu pagar D? Okey, pintu pagar D ni adalah pintu untuk murid prasekolah. Okey, prasekolah Nur Kasih 1 dan 2, dia ada pintu khas yang berdekatan dengan bangunan prasekolah lah, iaitu pintu pagar D. Okey, jadi kita memang mengharapkan semua ibu bapa mematuhi menghantar dan mengambil anak di pintu pagar yang kita telah tetapkan. Okey.
Okey, jadi mungkin kepada murid baru ataupun tahun 1, ibu bapanya lah ya, belum tahu lagi apa itu di mana pintu pagar B dan di mana pintu pagar C. Okey, ini adalah pintu pagar B. Okey, pintu pagar yang besar sikit lah, ada 2 pintu dekat sini, dua daun pintu ni. Okey, dan ada pondok kecil ni. Ini adalah pintu pagar B. Seperti yang saya cakap tadi, digunakan oleh murid tahun 1, tahun 5 dan tahun 6. Okay, ini pula adalah pintu pagar C, pintu yang lebih kecil. Okey, pintu ini digunakan oleh murid tahun 2, tahun 3 dan tahun 4. Sebenarnya dia sebelah-sebelah je, pintu pagar B belah sini sikit. Okey. Okey. Kita lihat pula tata cara menghantar murid ketika murid hadir, semasa murid hadir. Okey, pertama, ibu bapa atau penjaga menghantar murid di pintu pagar yang ditetapkan seperti yang saya telah maklumkan sebentar tadi. Okey, murid akan diambil suhu. Ibu bapa atau penjaga diminta untuk tunggu sebentar sehingga murid diambil suhu. Okey, jika murid didapati bergejala, jadi kita akan minta ibu bapa terus bawa pulang murid. Okey? Kalau tak ada apa-apa masalah, suhu okey dan tiada gejala-gejala lain, ibu bapa penjaga boleh beredar. Okey? Okey, peranan ibu bapa penjaga semasa menghantar murid. Okey? Pertama, kita nasihatkan ibu bapa dan penjaga beri wang saku nak bersalaman, berpelukan, berciuman dengan anak masing-masing sebelum bergerak ke sekolah. Kerana jika perkara ini semua dilakukan semasa di pintu pagar, akan melambatkan pergerakan kerana murid kita ramai. Okey, pintu pagarnya bukanlah besar sangat. Jadi, segala urusan ni kita minta selesaikan di rumah. Okey, sebelum bergerak ke sekolah. Okey. Kedua, ibu bapa penjaga tidak dibenarkan masuk ke kawasan sekolah untuk menghantar muridnya, hanya di pagar sahaja. Okey, minta maaf kerana sekarang ni musim pandemik, jadi memang tidak dibenarkan masuk ke kawasan sekolah termasuk ibu bapa tahun 1. Okey. Ketiga, pastikan ibu bapa penjaga dan murid memakai pelitup separuh muka pada setiap masa. Okey, bukan saja murid ya, ibu bapa juga apabila menghampiri pintu pagar sekolah perlu memakai pelitup separuh muka. Keempat, pastikan murid bersedia dengan attendance card sebelum masuk ke kawasan sekolah. Okey, attendance card ni akan diedarkan pada hari pertama, jadi akan mula digunakan pada hari kedua persekolahan. Untuk hari pertama, kita akan ambil attendance ataupun catat suhunya pada borang manual dululah ya. Nanti hari kedua baru guna attendance card. Nanti saya akan tunjukkan macam mana attendance card ni. Okey, kelima, elakkan kesesakan semasa meletak kenderaan. Okey, harapnya semua bersabar, ikut laluannya betul, berbaris dan pastikan penjarakan beratur dan penjarakan sosial semasa menghantar murid. Okey, pastikan beratur, jangan berpusu-pusu, beratur elok-elok untuk kita hantar murid. Dan ketujuh, terakhir, beritahu nama dan kelas anak jagaan kepada guru tugas. Okey, terutama tahun 1 dan tahun 2 lah. Mungkin anak-anaknya pun suaranya pun belum kuat, namanya pun cikgu-cikgu tak berapa nak kenal lagi masing-masing. Jadi kita minta bantuan ibu bapa. Okey, pastikan nama anak dan kelas terutamanya. Okey, nanti cikgu akan tanya nama apa, kelas mana. Ibu bapanya pun tak pasti, jadi agak lambatlah untuk cikgu nak cari kelas anak-anak tuan-puan. Jadi pastikan sebelum datang ke sekolah, tuan-puan telah maklum dengan kelas anak masing-masing. Okey, boleh rujuk guru kelas masing-masing. Okey, ini adalah attendance card kad kehadiran datang. Okey, akan mula digunakan semasa hari kedua persekolahan. Okey, jadi murid bawa attendance card ini pada setiap hari persekolahan dan tunjukkan kepada guru bertugas untuk diimbas. Ada QR code dia kat sini. Dan semua murid perlu jaga dengan baik dan tidak hilangkanlah ya. Okey, ini adalah untuk attendance dan juga untuk perekodan suhu murid. Okey, jadi bila diberi, jagalah dengan elok. Kita akan pesan kepada murid dan ibu bapa juga pastikan murid memegang kad ini apabila menghampiri pagar sekolah. Okey, jangan baru nak carilah nanti akan banyak masa yang terbuang di situ.